model. Satu sama B model. Tawa bajunya juga. B model. B model. Hai mama. Garuda di dadaku. Wow, dicap. Woi. Kalau yang ini. B model. Thank you.
sikit lagi dia dalam nyarai dalam cawan. Pantas bijak. Araing. Eh, minum manis kepi ya. Tidak, soal jenis kepi. Anu dia pandai bangun subuh. Bangun subuh dia. Bau, tapi pun bau. Kalau jalan lagi tak. Habis kali anu kaca-kaca ni. Oh, andai. Kalau ada mesti ada belikan gelang tangan anu kan buat tadi. Ha, mesti. Spring. Oh. Oh, kendaya lah ya. Sekali lagi dah. Last, sekali lagi. B model. B model. B model. B model. Wow. Siapa slow ni? Siapa nanya tak? Oh, mama. Dalam. Mana? Pasti. Oh, jadi ni. Siap tu tanya. Sambut tak banyak, sambut. B model. Anyway, ingat. Tembak, tembak keras. Set. Lagi tu, tembak. B model. B model. Out. Keluar. Service ball. Tinggi, tinggi. Ha, sudah. Woo, marvelous. Ha. Woo. Ha. Yes, B model. B model. B model. Ha.
nampaknya. Dalam. Come on, B model. Come on, B model. Oh. Biasa B ini terabang nih. Mata akhir.